casa, tem muito mais dinheiro no provisório. Mas eu que vou que eu não ia nem não ia ter nem. Eu aí pensa que você vai ser por um longo tempo aí, mas eu não dá para dar nem o dia na hora. Nalang, tudo vai ler para nem mais. Ada bu, mamagi, papa, pupu, bubu, kau juga nasi tu ini terang. Ada kau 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 gift ibu je tu ini no. Tangde. Kau ada hilang pada suku sudah pula itu di. Suku sa. Ada suku sudah kau pula ini. Ada tu komla leh pula. Ada suku gift ibu je lini. Ada ini. Ani kita, ani kita. Ada biskut kau sudah ini. Ada tu di, ada tu di kau ni. Ada tu suara pengguna. Ada maru ibu dia. Ada tu. Ada suku kau pula pada ada tu pido ini. Komla aku pula pido ini. Ada tu di tempat. Ada are you happy or not? After how? After 1 year. Yes. You're going to meet them. Yes. 1 year not there. 1 year ni hey. Not there. I last year do that moment usually do that. So adu nasi adu matung da adu matung da koy hoji lai cidi. 1 year matung lai ni. Kau apa? Siapa? It has been 11 months since we haven't met anybody. 11 months aku dah. Selesai kok. 11 months lagi. Kau di kamera mana biji? Aku jesi ni. Aku kamera girl je aku jesi ni. Mayam, kong biu. Tengok kamera tu. Mama mama rom dari kalau aku kau kaitel ni si, kau kaitel bazar. Ayo, nana. Bazar ni si. Aku kamera tu. Bawaan si dah leh. Aiy si leh jere. Aiy nak kek aiy ni kari tu. Bawa kau nanya leh. Mama itu tengok apa lagi. Mama hai si. Apa sahaja lagi, okay. Okay. Family, aku muda satu ini, dia kita capul lagi ini. Ah, kalau capul lagi nama aku, jadi sejak kau ke tel bazar, sejak kau jadi lady, hai uji si. Aku kau ke tel bazar. Macam mana hai? Nanti kamera girl ni jadi nama bodoh tu, macam hai dari kau. Hai only ni, sonda. Oh, aduh hai uji, hai jadi dia. Kau jam dulu lagi, traffic jam dulu lagi, hai. Kali ni aku khamen uji. Chips yang mana? Asna ini chips tengi yang apa aja bu? Tengi ini. Kau yang uji, gari traffic jam thare. Kau yang uji thuli leh, kau kecil bazar da. Chips leh bu, kau yang jesi ni, chips leh bu, jesi sorry. Ayi di jesi ni, hai bu jesi kau kau tu ngan hai dua kere. Kau rumah asap leh ni ada ni. Kau si kau kecil bazar, kau yang uji gari kame. Kau bazar tu memang dengan jarak ya. Koi kau cel bazar, koi matung da. Apa yang bazar ni? Pola level lain ni, koi cintan way. Jadi koi ini satip noy, memang ni wang da pose kelihatan nak. Koi nanau sih lah memeli. Nada, nanau ni aje. Hai guys, hai guys. Hai guys. Kau kenal? Tadre, sih dia mau. Kamera dia kenal? Hai guys, hai guys. Kau jadi siapa satu pun aku boleh di. So nak kat sini nak kunci. Besi sebal ni ambil rumah side ni. Maya ambil sebab kunci ada ni kau cek pasar sini. Ia pasar kerja coba. Kita sempat kena mangkuk lewat pasar ni. Kong kau yang tu urang dulu, hai lewat semua mang dulu leh deh, ngai, mana semua saya tu main mang leh deh, ayo masih masih kita phone am dulu, Maya mana pura saya na sangsiram ni, muda pasar je marks up tu bese, yok dia, marks up ni masih am pay, na saya pun yang tu marks up ada uli mem, semua saya sih na kau ini kau itu pasar di dukan am lewat am dukan ni. Jaga, nesua jaga memang je na. Dukan memang ATM. Ada yang manung yang sah puyo, mesti kaya dia manung senoi le, manung sen. Makoy, pucai lay laga makoy santi puno lagi, ujung ujung memang macam le. Makoy angang gayju, mampu memang untuk guna guna na bayi na. Makoy santi puno memang tu jauh le ujung. Angang gayju na ujung mampu bokna pamaga sabole besak le. Santi puno na, mana perubah kerdo, aduh lontorai. Cepat, ayo lonjol lagi, cang. Koi jesi, koi nanau sih, nama guna sah boleh pupi deh. Adi di mui cacaan lah. Aduh kenal ibino. Guna. Guna. Aduh apa sah boleh? Hah,
ये मशीन लामे मशीन क्या था कोला ये कई कई ले रखे ना ना कोला आ कोला ये कई नो तो ही हो जे यां कोई मत उन्हें बिना यां खराब है मुझे मैं पुपू पुपू कैसे मसूर नहीं चुप बता यार मुक्षी ने सही पंपगा सांप को लेबियो रे ये मुझे पुपू को तोड़ का मना कर दे मैं इतिहास का हंगामा नहीं मारा असिया सांप जाऊँगा असिया सांप जाऊँगा यारे खुला नहीं यारे ये डटी डटी हो रहे तू มาดูนี่ที่นี่จะสินี้ตัวซะปุ๊ดเนี่ยไอ้เกลือไอ้เกลือมาดูนี่ไปดูนี่นะมอชิจะสินดากะไอ้เกลือวางอ่ะอ่ะตัวมุชิบอ่ะตัวมาเลยอ่ะตัวมาเลยเฮ้ยจ๋าดิเยอะมากมาทุกคนมาทิ้งกันแล้วจ๋าดิเจ้าที่พิชานี่สิโลกดดันแล้วปาร์อ่ะตัวก็ลาสปาร์ใส่ได้ปาร์เกมนี่ชาเลนจ์บ่ก็ไอ้เกมนี่ก็ไอ้เกมเนาะ那就是喽，能力活该喽。老老老，哈，老老老，是，这是喽。喽喽喽。哎，你，你这是。喽喽喽。嘿，能能。冲着了，没你冲着了。就。 不是嘛？谁拉的呢？就是那个什么的。过来，立正过来。奶奶过来，应该立正应该。盖侬。姥姥，这是姥。啊？奶奶盖侬都不？Give me，give me。奶奶，give me。Give me，give me。奶奶。盖侬都不奶奶。 盖侬都不？酷酷啊的！酷酷的！我的。啊，我们都不。还有哎，还有酷酷的，你们看一下。来，杜妈妈应该还能冷些嘞。我差没多少。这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 
이시 러. 잘하지. 뭐 보이디 바이바이. 바이. 뭐 바이 편도 뭐 보이다. 바이. 응, 자자 바이바이. 바이. 호셀레 호셀레. 바이. 나랑 바이바이 해라 뭐. 바이. 나랑 바이바이 아이. 아이고 보인다 봐. 생기 멤도 유정도 해고 돌래. 快起来就来啊！哦，他们，快点捞出去，快些几个上那里。啊，这炸鱼上那里，嘛呢呢？嘛呢呢？快些几个呢？呃，几阵钱买不来米，把米来米，他们不是妈妈已经上那里，也累么？他那那些是啊？快，把快些是啊？没有么？就快跑么个？啊，快，我哩下过顿到哩。那快把快些妈妈跟爸爸呢？ 我想弄一堆鞋子，有没想别呢？八百元米，哎呦，你那些个妈妈都花。现在穿的这些什么呀？现在阿姨阿姆当阿姨穿的比多，阿明那卡够一，甚至要亏的我们沙龙比的嘛呢？亏，妈妈穿不穿？妈妈穿不穿的吧？ 这是买名家的比钱币的了，这是。哎，啥的？那么些，妈没斗币。该那妈没都该那都不。该那妈没都爹你。该那妈没都爹你。 아, 야래, 야래, 야래!
아스모이 도이지 마모지 모이 도이지 까이로 제시 야래 나토도 자토 혼연 나 자테이 모라도 보면 자테이 혼연 나오지 혼연 나오 자테이 도이 하우로 있는 나오 하우에 하유 하우에 맞지 하우에 하이드래 하우에 하유 그래 너 하우에 하이드래 있는 나오지 너나 하우로 아스 혼연 나오게 하이드래 오지 Asmaya, kuiye, kariba, kumangga aje. Kumangga saya mending dekai. Yang fokus malay. Tak, supaya tak boleh kerja. Supaya tak boleh. Kau cakap kerja tu, saya kerja kerja ini memang. Hei, putra kau tu paham jatuh kerja. Ini brother ilmu semasa kan baca bni. Boleh yang paham mana? Sena ini, hei, kau nama sister. Ia tu dia, main motif. Okay, guys. Okay. I video closing the. Do before I close the video, can I have? I na hagi to isa. I na bobo. Bobo kyan bhi chalu reko. Mama ki bobo kyan bhi yumda. Bobo kyan mai mama yumda. Adu ka nene chalu rai nasi nene yumda like tini galang chaman to ana. Adu guys, I closing the video. Hanga ni ana. Thank you for watching, guys. Don't forget to like, subscribe, just comment down below. Don't press the bell icon. Don't forget to press the bell icon. Bell notification. Ding ding ding. Thank you for watching. Bell icon. Nam do kirabda. I ni lo kai do kena ta da bai. Aduh, bapa kau siapa lagi? Kau siapa? Nama ni pula, kau siapa? Nama itu bro. Nai? Aduh, nama apa kau semua tu milih dikehi? Ayang tu milih promise. Nang tu mungkin, nang tu mungkin cie ngasih tu nang tu mau hek kau ingin, mama, bapa juga nak sihir apa? Ayang tu mungkin. Hei, buat tu days tu mungkin. Nai, aduh, gadis apa tu malu dah nenek lu sihir tu mungkin. Yeah. Ya, bro. Tu days nai, nai kau itu tu mungkin. Aduh, nak corona tu kijit drama nang bro. Kita itu mungkin dia kau close friend atau nanti mungkin dia kau nak bahasa apa? Loku roy draw, loku de, building problem tu like tu nenek itu sama nana. Oh, loko breeding problem lagi ya? Oh, mui breeding problem macam mana? Tadi draw, tahu lagi draw. Aduh, kau mesti tahu lagi ya? Aduh, mui di naro. Kau nak bayar? Aduh, mui di sum kau nak bayar test tu, bukan? Aduh, kau nak bayar test tu, bukti kami lagi sih lah. Aduh, mui test tu mui negatif lah. Oh, test tu negatif lah kan ya? Mui di breeding problem saya tadi loko yang kuat de. Aduh, mui di only half yang kuat ni. Aku tak tahu ni kan dah. Aduh, nang niniogi bubuk ke bubuk sih nene? No, no, anda yang belum tahu bro. Tahu ni, nampak tahu. Nampak belum tahu ya? Nampak coklat kek paling mana? Nampak coklat buah buah biru saja. Asam siapa tu dia? Nampak leh curang ceramah tu curang. Nampak curang leh hello ayah. Nenek, nampak leh siapa? Nampak gaya leh ini. Aduh guys, thank you. Aduh, thank you for watching. Hari ni kau. Aduh guys, eh one more thing hari ni. Yang na exciting ni kau. Aduh, one betul. Aduh, two days ni bawa mama itu mungkin apa. Aduh, the after two days tu. Aduh, ni ni lo sih itu mungkin. Aduh, continuation ni ni itu mungkin apa. Mungkin jangan mesti deh. Kenapa? Aduh, two days bawa mama itu.